Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wal aqibatul muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Alhamdulillah. Yang mati ya kita punya ayam kita pada malam ini Cik Herman, terusnya Pak Bilal, kemudian jawatan kuasa surau, jawatan kuasa taman, sidang jemaah muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Apabila kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kena dengan limpah kurnia serta rahmat daripada Allah. Sekali lagi kita dapat bersama tuan pada malam ini untuk kita di mana kita telah pun solat isyak berjemaah, kemudian telah pun solat tarawih berjemaah dan witir. Alhamdulillah. Jadi kita isi masa kita dalam 10 minit untuk sesi tazkirah sesuai dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala Al-Quran, fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Maka hendaklah kamu memberi peringatan. Mudah-mudahan peringatan itu memberi manfaat pada kita bersama tuan. Insya-Allah. Jadi pada malam ini yang pertama saya kongsikan satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana hadis itu daripada Abu Hurairah. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man afaqa zawjaini fi sabilillah nudiya min abwabil jannah. Ya ibadallah hadza khair. Faman kana min ahli shalah du'iya min babis shalah. Wa man kana min ahli jihad du'iya min babil jihad. Wa man kana min ahli siyam du'iya min babir rayyan." Wa man kana min ahli sadaqah du'iya min babi sadaqah. Faqala Abu Bakrin Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ma ala man du'iya min tilkal abwab min daruratin, fahal yudha'a ahadun min tilkal abwab kulliha? Qala na'am wa arju an takuna minhum. Yang maksudnya hadis lima daripada Abu Hurairah. Sesungguhnya Rasulullah SAW telah bersabda, man anfaqa, barang siapa yang menginfakkan dua kumpulan, fi sabilillah, pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala, dunia bin abwabil jannah. Dan saya besok di akhirat, dia akan dipanggil daripada pintu-pintu syurga. Kan? Kemudian dikatakan kepada dia, manusia malaikat yang berkata kepada dia, ya Abdullah, hadza khair, wahai Abdullah, wahai Allah, hazal khair, inilah kebaikan kata. Jadi maksud dengan menginfakkan dua asal mana zaujun ini ialah suami, tapi tak sesuai diterjemahkan dengan suami. Maksud dengan infakkan zaujah ini maksudnya menginfakkan dua kumpulan lah, dua benda, seperti menginfakkan dirham dengan dinar ataupun menginfakkan dirham dengan mata benda dunia ataupun menginfakkan makanan dan minuman, kan, atau infakkan pakaian dan juga makanan, wa ma subaha zalika, dan benda yang serupa dengan dia lah. Jadi akhirat besok siapa yang infakkan dua benda tadi sepasang-sepasang lah, kan, sepasang-sepasang infakkan pada Allah Subhanahu Wa Taala, dan saya besok di akhirat besok dia akan diseru daripada pintu-pintu syurga. Dan malaikat pun berkata padanya, ya Abdullah, hazahat, ini kebaikan. Wahai Abdullah, ini kebaikan. Kemudian, paman kanam ya risalah untuk ia mimba risalah. Kemudian, barang siapa yang termasuk dalam kumpulan orang yang sembahyang, maka diseru daripada pintu solat, pintu sembahyang. Waman kanam ya ahli jihad, barang siapa yang termasuk dalam kumpulan orang yang suka berjihad, berjuang dan berjihad pada Allah Ta'ala, untuk ia mimba berjihad. Dan saya diseru, dipanggil oleh malaikat nanti daripada pintu jihad. Wa man kana min ahli siyam, barang siapa yang ada ilahnya daripada kumpulan orang yang berpuasa tu ia min babir rayyan. Dan saya akan diseru oleh para malaikat daripada pintu yang bernama ar-rayyan. Wa man kana min ahli sarakah tu ia min babir sarakah, barang siapa yang lazimnya dalam dunia ketika hidup dia ada suka bersedekah. Du'ya biar mimbabi serokah, ini saya dipanggil daripada pintu serokah. Qala Abu Bakrin, kemudian berkatalah Sayyidina Abu Bakar, bi'abi anta wa umi ya Rasulullah, dengan bapaku
engkau ya Rasulullah dan umatku ya Rasulullah, ma ala man du'ya mim tilkat abwab min darurutin. Tiada di atas sesiapa yang disuruhkan daripada demikian pintu dengan mudah. Dia kata, dia kata takkan ada lah orang yang akan disuruh daripada pintu-pintu itu dengan mudah. Fahal yud'a ahadun min tilka abwabi kulliha. Maka adakah orang yang akan diseru daripada pintu-pintu itu semuanya? Dia kata, ada tak? Ada tak nanti orang yang akan diseru daripada pintu-pintu itu? Mana diseru daripada pintu solat, diseru daripada pintu jihad, diseru daripada pintu ar-rayyan, dan diseru daripada pintu sedekah? Maka jawab Rasulullah SAW, na'am, ya. Wa arju an takuna minhum, dan aku berharap bahawa adalah kamu daripada mereka. Aku berharap bahawa adalah kamu daripada mereka. Nabi tak kata wa arju an akuna minhum, aku berharap aku daripada mereka. Tapi Nabi menjawab wa arju an takuna minhum, aku berharap kamu semua, kata, kamu itu semua daripada kumpulan mereka lah. Tuan-tuan. Jadi dalam hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan kepada kita, yang pertama, orang yang infakkan benda lah, pada benda yang sepasang-sepasang tadi kan, pada jalan Allah Subhanahu wa taala, dan dia buat itu kerana Allah taala, maka akhirat besok dia akan dipanggil daripada mana-mana pintu. Kemudian barang siapa yang rajin bersolat, kan, rajin bersolat, maka dia diseru daripada pintu solat. Barang siapa yang rajin berjihad, pada Allah Ta'ala di pintu dipanggil pada jihad. Barang siapa yang suka berpuasa, dia dipanggil daripada ar-rayyan. Dia tak dipanggil as-sawm, pintu siam, tapi dipanggil ar-rayyan, nama istilah untuk guna pakai kepada pintu, yang bagi orang yang banyak berpuasa. Dan barang siapa yang ahli sedekah, maka diseru daripada pintu sedekah. Jadi nak nyatakan kepada kita bahawa kelebihan-kelebihan yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada orang yang rajin beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan pada pintu-pintu itu ada nama-nama lah. Karena pintu syurga ni ada berapa? Ada 8 kan? Ada 8 pintu syurga. Neraka ada 7. Sedangkan syurga tu pula ada 100 tingkat. Syurga ada 100 tingkat. Dan luas antara syurga itu, luasnya antara langit dengan bumi, di antara langit dengan bumi, luasnya setiap satu daripada syurga yang dijadikan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Kemudian nyatakan dalam hadis ini timbul persoalan kepada kita, bagaimana kalau seorang itu dia tidak mendirikan solat? Adakah dia diseru daripada pintu puasa sedangkan dia banyak berpuasa? Dia rajin berpuasa. Puasa fardu tak tinggal lah. Puasa sunat pun dia rajin, kami dan sebagainya dia rajin puasa. Tetapi sayangnya dia tidak solat. So macam mana? Adakah orang ini akan diseru daripada pintu ar-rayyan itu? Dia kata, disebut ulama, dia kata, "Falaysan mana annahu man kana min ahli siyam la wa la yusalli fa innahu sayadkhulu min babi rayyan. Kalla bal al-maqsud annahu yuaddi ibadah wal faraid kulluha, lakinnahu in kana muqassiran min as-salah du'ya min babi as-salah, wa in kana muqassiran min sedekah du'ya min babi sedekah, wa in kana muqassiran min siyam du'ya min babi rayyan." Disebut oleh ulama, dia kata, bukanlah makna di sini bagi orang-orang yang dia ni termasuk dalam kumpulan orang berpuasa tetapi dia tidak sembahyang. Dia akan masuk dalam pintu ar-rayyan. Adakah begitu? Dia kata, adakah begitu? Dia akan masuk. Dia ahli solat, dia ahli puasa, tetapi walau soli, dia tidak sembahyang. Adakah dia akan masuk dalam pintu ar-rayyan itu? Kala, dia kata, tidak. Bal, tetapi maksud annahu yu'addi ibadah wal faraid kulluha. Tetapi maksud di sini bahawa seorang itu menunaikan segala ibadah dan fardu itu semuanya. Dia mesti menunaikan semuanya. Kepaduan-kepaduan yang menjadi tonggak kepada Islam. Dan Islam itu dibina di atas 5 perkara.
Bunya Islam ala khamsin. Islam tu dibina di atas 5 perkara kan. Itulah syahadah, mendirikan solat, menunaikan zakat dan sebagainya. Maknanya benda-benda asas, benda-benda asas kewajipan yang secara dahuri ni, maka dia kena tunaikan. Dia tidak boleh mengelak daripada tidak menggunakan. Walaupun dia mungkin banyak berpuasa, tapi asas pertamanya ialah solat. Solat tu asas pertama. Dia kata. Jadi dia kata bukanlah maksudnya bahawa seorang itu dia boleh masuk dalam syurga yang bernama Rayyan tu sedangkan dia tidak sembahyang. Tetapi maksudnya dia mesti menunaikan segala ibadah dan fardu kulluha semuanya. Walakinnahu in kana muqassiran min as-salatu yami bi salat. Tetapi kalau dia banyak melakukan sembahyang, maka dia dipanggil ataupun disuruh daripada pintu solat. Wa in kana muqassiran min as-sadaqah, kalau seandainya dia banyak sedekah, maka dia disuruh daripada pintu sedekah. Dan kalau dia banyak daripada puasa, maka disuruh daripada pintu Ar-Rayyan. Faham? Semaknanya benda-benda basic dia kena buatlah. Tak boleh tinggalkan. Dia tinggalkan macam tu, solat dia tinggalkan. Dia nak fokus dekat puasa je lah. Dia nak fokus puasa, tak boleh. Tak boleh tu tak. Dia mesti juga mendirikan solat dan juga mendirikan pada segala benda-benda yang fardu yang lain. Tetapi kalau seandainya dia banyak melakukan benda tu, baru dia masuk dalam syurga. Kalau dia banyak berjihad pada Allah Ta'ala, dia akan masuk dalam syurga jihad. Kalau dia banyak berpuasa, puasa wajib dan puasa sunat dan sebagainya, dia akan masuk dalam itu Ar-Rayyan. Kalau dia banyak bersedekah, dia gaji bersedekah, walaupun mungkin dia berpuasa ni, puasa sunat ni kurang, tapi sedekah dia gaji. Mungkin kerana Allah Ta'ala bagi kelebihan dari segi harta lah. Harta, kemewahan, duit dan sebagainya, dia senanglah dia infakkan dan dia ni orang yang pemurah. Jadi besok akan ada besok, lalu dia akan diseru daripada pintu Ar-Rayyan. Wahakazah fahuwa yud'a min babil ladzi yahtasu bi ibadati allati yuksaru minha. Wahakazah, dan demikian juga ianya akan diseru daripada pintu yang dikhususkan dengan ibadah yang banyak ia daripadanya. Yang banyak dia buat, dia buat kat situlah baru dipanggil Ar-Rayyan. So maknanya bukanlah mudah sangat, bukanlah orang kata boleh aku masuk Ar-Rayyan nanti. Puasa yang bab-bab lain dia tak tinggal, dia tak buat, tinggalkan itu aja. Kan solat pun mungkin dia malas kan, malas kerja, ada masa solat, ada masa tak solat kan, banyaklah rongak-rongak dan sebagainya. Jadi akhirnya dia tak akan masuk dalam pintu Ar-Rayyan. Kena salatnya itu, syaratnya itu ialah solat tuan. Dia mesti. Kemudian satu lagi yang saya nak kongsi ialah satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Masalul mu'minina yaqra'ul Quran." Perumpamaan orang-orang beriman yang membaca Quran, mereka itu diumpamakan seperti utrujah. Mereka itu diumpamakan utrujah. Utrujah ni ialah satu buah yang baunya wangi dan rasanya enak. Utrujah. Utrujah ni tak ada kat Malaysia lah, dia berada di negara Arab. Jadi Rasulullah SAW ni nak buat perumpamaan lah kepada orang beriman dan orang munafik. Di mana orang beriman ni, dia ada yang baca Quran dan ada yang malas baca Quran. Orang munafik pun ada yang baca Quran dan ada malas baca Quran. Jadi Rasulullah SAW menyebut kepada kita, masalul mu'mini yang yukur Quran kan, kan masalul utrujah. Mari kata perumpamaan orang beriman yang baca Quran itu perumpamaan seperti buah utrujah. Utrujah ni ialah buah macam buah limau lah. Buah limau dan dia buah, bau dia wangi lah. Kalau tuan-tuan gajin cari dalam YouTube buah utrujah. Carilah. Dia buah dia warna kuning buah dia, dan dia punya bau tu wangi dan rasa dia enak. Itu yang pertama. Dia sejak mana buah utrujah ni dia mempunyai rasa yang sedap dan juga bau dia adalah wangi. Kemudian yang kedua, masalul mukminin la yaqra'u Quran ka masalil tamratin. Perumpamaan orang-orang beriman yang malas baca Quran. Dia malas baca Quran. Kalau dalam solat tu dia bacalah Quran. Suatu Fatihah pun dah ayat Quran juga kan.
Maksud di sini mana lebih daripada itulah. Lebih daripada itu dia tak nak baca. Dia hanya sekadar dalam solat saja cukup selesai. Lepas itu lantaklah kau. Kan? Apa lagi kalau dia tak tahu baca Quran ataupun malas baca Quran. Dan sebagainya. So dalam hadis tu Rasulullah SAW dia kata perumpamaan orang yang beriman yang tak nak baca Quran diumpamakan seperti buah tamar. Yang mana buah tamar ni rasa manis tetapi baunya tak ada. Tuan-tuan cuba bawa buah tamar anggur, buah tamar kurma, ada tak bau? Dia tak ada bau kan? Macam mutrujah ni dia ada bau, wangi bau dia. Daripada jauh kita ada bau lah, tapi buah tamar walaupun rasanya manis tetapi dia ada bau. Okay. Kemudian yang ketiga, masalun munafik yaqra'u Quran. Perumpamaan orang yang munafik pula baca Quran kama sari raihana, diumpamakan seperti minyak wangi. Dia buat macam wangi. Yang mana minyak wangi ni dia punya bau wangi. Tapi kalau tuan-tuan rasa, rasa dia pahit. Kan? Rasa pahit. Minyak wangi kan, ataupun mungkin dia ada pedih-pedih lah kalau kita ada punya minum tu. Minyak wangi ni memang dia punya bau tu wangi tapi dia rasanya pahit. Itu pemahaman orang yang munafik yang tidak membaca Quran. Kemudian yang keempat, masalah munafik la yaqra'u Quran kama sayyid hanzalah. Pemahaman orang munafik yang tidak baca Quran diumpamakan seperti satu tumbuhan yang bernama tumbuhan hanzalah. Yang mana tumbuhan ni yang tumbuh di tanah Arab di mana dia rasa pun tak ada. Kalau rasa dia pahit, rasa pahit dan bau dia tak ada. Rasa pahit dan bau tak ada. Kan? Inilah orang kata empat perumpamaan yang dibuat oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, kita yang pertama, perumpamaan orang beriman yang baca Quran itu diumpamakan seperti buah utrujah tadilah. Dia macam buah limau ataupun buah jeruk lah yang namanya utrujah. Yang mana orang dia mana rasa dia wangi dan juga rasa dia wangi dan bau dia pun bau sedap. Bau sedap rasa wangi kan? Bau wangi. Bau wangi dan rasa sedap. Rasa dia manis. Rasa sedap kan? Jadi nak situ nak buat pada kita perumpamaan bahawa maksud dengan rasa yang manis itu maksudnya iman. Orang beriman tu. Kan? Maksud dengan rasa manis tu itulah iman. Maksud dengan baca Quran itu yang berbau wangi itu, itulah dia baca Quran itu. Hasil dia baca Quran itu maka diumpamakan seperti bau yang wangi. Itu para ulama syarahkan hadis itulah. Kemudian yang kedua tadi, perumpamaan orang yang beriman yang tidak baca Quran, dia diumpamakan seperti buah tamar. Buah tamar kan, buah kurma itu, yang mana rasa dia manis tetapi bau dia tak ada. Jadi rasa manis tu itulah iman dia. Rasa manis tu itulah iman dia tadi. Kan dia orang beriman kan. Kemudian bau dia tu tak ada. Sebab apa? Dia malah baca Quran. Dia tak nak baca Quran. Hanya sekadar sembahyang, baca Quran dalam sembahyang dia. Habis sembahyang, habis sibuk dengan urusan dunia dan sebagainya. Memang tak berusik lah orang tu. Jadi sepatutnya kita paling tidak pun satu hari lah, satu lay pun, satu muka surat pun dah okey lah. Satu hari satu muka surat. Dan sebaik-baiknya bukan sahaja kita membaca Quran, malah tadabbur, memikirkan maknanya dan juga mengamalkan. Tadabbur wa tafakkur dan wa umila bihi, dan beramal dengan Quran tersebut. Itu yang paling baiklah. Baik, kemudian yang ketiga tadi, Rasulullah SAW mengibaratkan dengan orang munafik tadi yang membaca Quran. Dia munafik, mana munafik ni berkufur Islam kan? Mana zahirnya menyatakan Islam tapi batinnya itu kafir. Kafir kata berkufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang munafik baca Quran ni diumpamakan seperti raihanah tadi, minyak wangi. Dia bau ada. Bau ada tapi rasa dia pahit. Rasa pahit itulah dia punya sifat munafik itu. Pahit itulah diibaratkan dengan munafik dia tadilah yang berpura-pura Islam itu. Kemudian wangi itu diumpamakan dia baca Quran itu. Kata para ulama. Kemudian yang keempat, perumpamaan orang yang munafik yang tidak baca Quran samalah seperti rumput ataupun satu tumbuhan hanzalah, nama dia, yang ada bau pun tak ada dan rasa pahit. Rasa pahit itulah kufur dia tadi.
kan, kufur dan takafir tadi. Kemudian bau pun tak ada, adalah rumput dia tadi macam rumput yang tak ada faedah lah kan. Tak ada faedah, tak ada kegunaan lah itu. Betul. Mungkin ada kegunaan daripada sudut lain, mungkin tak lagi lah, tapi segi zahiriatnya memang tidak ada kegunaan. Kelalang kan, apa guna lah? Biasa kelalang orang, orang bakar je kan. Macam tu kan. Tapi mungkin daripada sudut lain mungkin ada faedah lalang itu. Ha, dari segi saintifik je, dari segi perubatan adalah faedah dia. Tapi dari segi kita ni sebagai petani, kita sebagai petani peladang, memang lalang ni dia menyomak lah kita kan. Ha, tak ada hasil lah kan. Ha, okay. Sekadar, saya rasa sekadar itulah tuan-tuan perbincangan pada malam ni. Mudah-mudahan dengan sedikit perbincangan pada malam, insyaAllah akan dapat mengingatkan kita mana yang terlupa dan terlalai, dan dapat meningkatkan keimanan takwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wassalam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaika ya Rasulullah.